Yayasan Kebajikan Atlet Kebangsaan Yakeb akan terus berusaha menyelesaikan masalah pertubuhan ini, terutamanya masalah dana. Matlamat Yakeb tetap sama dan fokus untuk terus membantu bekas atlet yang banyak mengharumkan nama Malaysia di pentas dunia. Bagaimanapun, pengerusi Yakeb Muhammad Azlan Iskandar berkata paling mustahak ialah menyelesaikan dahulu mesyuarat agung tahunan AGM Yakeb yang kali terakhir diadakan pada 2015. Beliau yang baru dilantik Disember lalu menjelaskan semenjak Yakeb ditubuhkan pada 2008, peruntukan diterima tetap sama walaupun ahlinya sudah bertambah 10 kali ganda. Malahan Yakeb terpaksa menggunakan lebihan dana yang diterima tahun lalu bagi menyelesaikan kemelut kewangan dan meneruskan operasi tahun ini. 2017, our ledger of spending, we have a surplus actually, 800,000 surplus yang digunakan untuk 2018. Yeah. This is surplus from duit. Kalau tak silap kita terima duit Jun 2017. Bayar hutang balik kepada hospital from February until June. And then kat hujung tahun ni kita ada surplus RM800,000 yang digunakan untuk tahun ini. Azlan juga berkata kebanyakan masalah yang dihadapi oleh ahli adalah berkait dengan kesihatan. Justeru pihaknya juga akan mencari jalan penyelesaian agar ahli dapat menikmati kemudahan itu. Harap something could be coordinated dengan government hospital, you know, hopefully a priority lane or another lane untuk, sebab yang tu to me is more sustainable, kan? You can give them that option. Kebanyakan bekas atlet kita boleh pergi, then maybe you don't need so much money, sebab kalau 3 million you buat statistik, I think operations dengan gaji is about, I think it's about 70-80% goes to medical. Azlan ditemui selepas perasmian AGM Yakeb di Kementerian Belia dan Sukan Putrajaya. Katanya, Menteri Belia dan Sukan sudah mengambil maklum masalah Yakeb dan bersedia untuk mengadakan perbincangan lanjut. Baru-baru ini, ahli perniagaan Datuk Seri Megat Syahriman Zaharudin tampil menyelamatkan kantong Yakeb dengan menyumbang RM500,000 yang disampaikan wakilnya tadi. Beliau yang juga pengarah urusan restoran berputar Atmosphere 360 Menara Kuala Lumpur turut bersedia menjadi salah seorang ahli lembaga pengarah Yakeb agar yayasan itu terus dijaga.